Di dalam riwayat Aisyah ni, Aisyah kata Nabi buka solat dengan apa? Setelah takbir, Alhamdulillahirabbil alamin. Timbul khilaf ulama dalam masalah ni. Yang mana dengar rakaman ni, tuan-tuan yang dengar, kita munsif dalam masalah ni, kita bagi tahu ini min masail al-khilafiyah. Ini antara masalah-masalah khilafiyah. Pertama saya nak sebut argument bagi mereka yang menjadikan hadis ni bukti. Terus baca Alhamdulillahirabbil alamin secara jahar, kalaupun baca bismillah sama ada perlahan ataupun sebahagian mazhab dia tak baca, seperti di dalam mazhab Malik. Apa argument dia? Salah satunya argument hadis ni. Dan juga antara argument dia ialah argument yang mana riwayat yang diriwayatkan oleh Qatadah daripada Anas bin Malik. Anas bin Malik menyatakan bahwasanya dia anna Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar kanu yaftatihuna as-salah bi alhamdulillahirabbil alamin. Adalah Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar dan Umar membuka solat dengan alhamdulillahirabbil alamin. Bahkan di dalam riwayat Muslim, Anas menyebut, falam asma' ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Aku tidak mendengar seorang pun di kalangan mereka membaca bismillahirrahmanirrahim. Ini argument, hujah golongan yang menyatakan bahawasanya tak jahar dengan bismillah ataupun katanya tak baca bismillah. Tiga daripada mazhab, iaitu termasuk sama ada tak baca langsung atau tak jahar. Malik tak baca langsung, Abu Hanifah dia juga tidak menjaharkannya, mazhab Hambali tidak menjaharkannya. Abu Hanifah ada pilihan, Malik tak baca, makruh. Dalam mazhab Syafi'i dijaharkan. Anas ada murid dia, Humaid At-Tawil. Tuan-tuan dengar bagi clear, ni dia technical ilmu hadis. Humaid At-Tawil dia meriwayatkan bahawasanya Nabi sebut bismillah. Humaid thiqah, tak ada tikai, rawi yang dipercayai. Cumanya Humaid ni bukan sahabat, dia tabi'i, anak murid Anas bin Malik. Anas ni kita dah baca dia sahabat, Anas bin Malik sahabat Nabi, anak kepada Ummu Sulaim. Dia serve Nabi, dia jadi khadam Nabi 10 tahun lamanya. Dia duduk di belakang Nabi, dengar Nabi solat. Kemudian Abu Bakar dan Umar, dia kata di dalam riwayat ini yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim menyatakan bahawasanya Nabi buka dengan alhamdulillah. Dalam riwayat Muslim dia kata dia tak dengar apa? Bismillah. Dengar betul cerita ni. Sekali melompat pula hak negeri lain tu. Dengar betul-betul. Bukan orang kata hampa sembahyang salah, orang cerita argument fuqaha. Bagi mereka yang kata baca, mereka antara hujah mereka ialah Humaid tadi yang kata ada bismillah. Anak murid Anas, riwayat daripada Anas. Cumanya Anas ni ada ramai anak murid. 14 anak murid dia yang dipercayai meriwayatkan daripada Anas tak ada bismillah, kecuali Humaid seorang. Humaid tidak pembohong, tapi kenapa? Saya sebut. Siapa dia yang riwayat daripada? Antaranya ialah Ishaq bin Abdullah, anak murid Anas. Antaranya siapa lagi? Antaranya ialah Ayub As-Sakhtiyani, anak murid Anas. Anak murid Anas yang terkenal, Thabit Al-Bunani, anak murid Anas. Al-Hasanul Basri, anak murid Anas. Banyak. Hamad bin Abi Sulaiman, anak murid Anas.
A'id bin Shuraih, anak murid Anas. Qatadah bin Da'amah As-Sadusi, ni yang riwayat hadis. Qatadah bin Da'amah As-Sadusi, anak murid Anas. Abu Qilabah, anak murid Anas. Ramai, Malik bin Dinar, Muhammad bin Sirin, Muhammad bin Nuh, Mansur bin Zadan. Semua anak murid Anas ni, mereka 14 orang lebih kurang ni. Saya mungkin terlepas satu dua nama. Mereka ini kata tak ada bismillah. Humaid kata ada bismillah. Humaid tak tipu, tapi dia macam ni dalam ilmu hadis. Kalau 15 orang pi dengar anak tok guru mengajar, walaupun 15 semua bercakap benar, 14 balik cerita satu cerita, hak yang seorang cerita lain daripada yang 14 cerita. Kita nak pegang yang ramai kan yang sikit? Dia pegang ramai kan yang sikit? Bukan dia menunjukkan yang sikit tu tipu, tetapi dia panggil waham. Dia panggil apa? Keliru. Faham tuan-tuan? Maka di sisi mereka yang tak terima penghujahan baca bismillah kuat ni, mereka kata riwayat Humaid bertentangan dengan 14 lagi, sedangkan dia seorang 14 hal lain kita tak. Maka tak baca secara kuat. Sama ada tak baca secara kuat, ada yang tak baca langsung, ada yang larang baca bismillah, memakruhkannya seperti mazhab Malik. Tapi kita diperoleh, kita kata baca bismillah secara perlahan, tidak menjaharkannya. Tidak menjaharkannya. Walau bagaimanapun, dan salah satunya bab ini biasanya Al-Bukhari dan Muslim bila bab-bab yang mustahak ini dia akan masukkan babnya, tapi bab menjaharkan bismillah tidak ada di dalam Bukhari. Dengan itu golongan yang mentarjihkan bismillah ini tak dibaca secara nyata oleh imam menggunakan hadis ini dan argumen-argumen daripada hadis-hadis yang lain. Banyak lagi lah hadis. Dan mereka menyatakan semua riwayat yang kata bahawasanya Nabi baca bismillah kuat, dhaif kata mereka. Dan di Al-Um dia juga sebut juga Umar bin Khattab kata baca kuat. Tapi Anas meriwayatkan bahawasanya tak baca kuat. Umar, bab ini kita taklah berbalah, kita kata khilaf mu'tabar. Cuma kalau orang hak, pasal apa duk sebut sangat? Nak sebutlah kok hak orang duk terkejut hampa tak baca bismillah tu kira pelik. Tak pelik. Itu dalam mazhab yang majoriti, dan itu adalah argumen dia. Nak kami nak baca kuat, bacalah. Bacalah. Tu imam baca kuat, kita pun tak apa. Tak adalah masalah duk subhanallah. Tak ada orang tu subhanallah kat belakang. Kita tahu itu di dalam mazhab Al-Imam Syafi'i dan alasan-alasan yang dia telah sebutkan di dalam mazhabnya. Faham tuan-tuan? Kan? Dan kita pun tak payah api. Hampa tahu kami sembahyang betul, sembahyang tak betul tau. Kita bagi tahu ini argumen fiqh. Argumen dia. Di segi riwayat-riwayat yang ada di kalangan para ulama. Wallahu ta'ala alam.